Amin. Mana kalau? Gol dah Allah. Gol dah Allah. Ya? Amin. Mana kalau? Gol dah Allah. Gol dah Allah. Ya? Amin. Mana kalau? Gol dah Allah. Gol dah Allah. Ya? Amin. Mana kalau? Gol dah Allah. Gol dah Allah. Ya? Hey. Amin. Mana kalau? Gol dah Allah. Gol dah Allah. Ya? Yozing, Qarashadan Nortoji polvon. Ko'rchidan Zafar polvon. Bomba. Ekovga 500 ming so'm pul. Amin. Mana halol. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol. Ya?